Hai. Halo, welcome to the stream. Banyak di bintang bawah. Everyone gonna be Pokemon today. Yeay. Everyone gonna be Pokemon today. Sambil-sambil minum borak ni, korang boleh tengok korang boleh main korang punya avatar kan? Kat bawah ni. How was the mic? The mic is okay, right? Yes. Hi, hi, everyone. Hi, hi. Wah, guys. Kita dah boleh main game. Hai. Welcome to the stream. Yeay. Dominoru baru je balik dari what you call it, anime fest dekat Paradigm Mall. Dan pagi tadi Minoru dah hantar Neko balik ke. Hantar Neko balik ke apa ni? Eh.
dia bintang-bintang. Kulahatan, halo, halo Arie, halo Dani, halo Lakotia, Hamza, halo, and Nazu, hi, hi, and everyone, hi, hi. Siapa lagi? Azmi, Daud, ramai lagi yang ada dekat bawah ni, boleh main bintang sambil-sambil kita berborak. Yes, kau boleh kejar bintang-bintang tu banyak-banyak, kumpulkan segala apa yang kau ada. Minum lagu kat sangat dulu sikit. Mana nak selukas lagu? Alright, okay guys. Kalau kita kalau buat lagi, I think it's okay. Hai. And hi. Minoru nak explain about what happened in Anime Fest. Best gila. Best lah untuk beberapa hari. Tapi Minoru dah pergi 3 hari straight. Macam hari kedua, hari ketiga, makin lama masih bosan. So, what's your name? I forgot. Whose name? Oh, This is Kuroneko. You can call him Kai. Character nama Kuroneko, nama dia Kai. So we don't need to explain that yet. We gonna explain what happened in Anime Fest. So Minoru ada beberapa footage yang Minoru, satu Minoru nak compile jadi vlog. Macam CGCan yang lepas, Minoru beli apa? Kita akan go to that after this. Actually banyak, banyak gila. Okay, how to start? We gonna start first. So first thing first, Minoru balik raya. Okay, kita start ke sini. Okay, Minoru balik raya, Minoru balik raya dulu. And then lepas Minoru balik raya tu baru event Anime Fest to start. So dari KL ke Kelantan, raya kejap. And then Minoru pergi ke rumah Neko, ajak Neko datang ke KL sekali untuk join Anime Fest. So dia pun datanglah sekali. 12 hari bulan tu kita orang naik bus. Hotel semua dah tempah. 12 hari bulan naik bus datang ke KL. Mesti mahal, yes. Sangat mahal. Kru Neko. Then bila sampai KL, kita orang pun jumpalah dengan kawan Neko. Dia tengah tunggu kat TBS. Kita sampai dekat KL like pukul 5. Jadi kita orang sampai KL pukul 5. Pukul 5. Dia orang sampai KL pukul 10-11 lagi. Kita orang sampai pukul 5 pagi. So dia orang tunggulah lama tengah malam tu. And lepas daripada TBS tu, dia orang semua berehat kat rumah Minoru tu. Sebab hotel kita orang tu check in pukul 2. So kita orang pergi tinggal hotel Minoru, tumpangkan dia orang kejap, berehat. And then pagi tu sebelum pergi hotel dekat Paradigm Mall tu, so kita orang end up bincang-bincang, kata nak pergi jalan bawa Neko. Sebab Neko jarang keluar rumah. So Minoru dengan kawan-kawan dia ajak Neko pergi KLCC. Ya, KLCC literally like 10 minit from my house. Like this. So kita orang bawa dia pergi KLCC, masuk aquaria. Mula-mula kita orang ni footage ke aquaria. Allah Taala ni muka. Awalnya. Okey. Ya Allah, ni record. Okey. Where the footage? This is the footage. Oh no. Literally dalam aquaria tu dia buka lagu raya. Kita orang bawa Neko pergi KLCC, masuk aquaria. Kita orang plan nak masuk Petro Science sekali, tapi masuk aquaria pun dah RM55 satu tiket. Macam tak pula, dia orang pun dalam bajet. Tidak mengapa lah. So kita orang pergilah aquaria sahaja, tak pergilah mana-mana. Ini je lah kita orang pergi. So first day tu tak adalah masuk Paradigm Mall dulu. Kita orang masuk ni, jalan-jalan dengan Neko. This is before
before like before kita pergi pada the mall, sebelum masuk Kedah City tu kan, kalau kau perasan Minoru ada buat pre-vlog yang duduk dalam train ni kan. Masa ni Neko dengan kawan-kawan dia baru naik train pukul 6 pagi. Time tu train nasib baik dah jalan. Dia jalan pukul 5 pagi. Ya, kawan-kawan dia lah. Neko, Peju dengan Neo. Bukan Neo tau, bukan Neo Neo Gaming. Ni Neo kawan Neko. Kita orang naik train pukul 6 pagi sampai rumah Minoru, and then baru kita pergi Aquaria. Literally sebab kita nak bawa Neko, Neko jarang berjalan. Bestnya ya, tapi tiket dia mahal. Abang Abevek, Abevek. Kalau korang puas jalan stream Neko semua Abevek yang conquer, korang kenal lah Abang Penyu siapa, Abevek. Ni kita orang mana ada lagi yang best-best sikit daripada ni. Oh shoot, time ni memang kamera Minoru asyik kabur. I like alah kabur, and then lagging. Dia Minoru pun tak faham apa masalah pun. Minoru dah penuh apa ni. So really kita orang pergi jalan-jalan dulu sebelum kita orang pergi ke hotel Abevek. Bagi orang korang suka Abevek? Wow, best Azrul, hello. Mana? Bapak besar. Ni bukan anime fest lagi tau. Ni kita orang sebelum pergi anime fest, sebelum masuk hotel, Minoru cerita dulu perjalanan kita orang. Bawa Neko berjalan. Last-last nanti baru korang boleh tengok gambar-gambar Minoru ambil gambar dengan cosplayer. Look, Minoru last masuk Aquaria dalam Dajah 6 dulu. Dajah 6 tiket. Dajah 6 tu eh, tak, Minoru tak pernah masuk Aquaria Dajah 6. Last masuk masa bila lah Minoru masuk Aquaria dalam umur 6 tahun. Yes, dalam ni kita orang jumpa macam-macam lah yang kita boleh membahan orang lain sekali. Contohnya kita jumpa Gaugura, jerung bapak dekat. Aku tak tahu macam mana dia bawa jerung ni masuk dalam KLCC. I dare you. I dare you. No. No. Aku rasa tempat yang best yang jumpa pari yang mana lah, Mobula. Ni kan Mobula. Oi Mobula. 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 Ah ni. Mobula. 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 Yes. And then habis habis daripada Aquaria ni. Is there anything that I can tutup? Okay, I can tutup Discord. Yup. Tak pakai apa Discord. Yes, this all footage dari Aquaria. Sebab Minoru kan bikin vlog, so banyak lah video Minoru ambil. And then bila sampai ke Peju. Peju ni menatang ni banyak lah. Kita skip bahagian tu, kita akan pergi ke bahagian di mana kita pergi ke hotel. Rasanya tak ada. Ini ke? Kita orang dah. We got pukul normal jelly. Oh, tak ada. Yang passport tangkap. And then kita ada Stranger Things. Upside down. Upside down jelly. Okay.
Apa jadi? Kenapa kau terpadam ni? Aku penat-penat bercakap tadi. Okey, sampai Minor. Sampai mana Minor bersangkut tadi? Minor tinggal kat mana tadi? Minor, anda mute ke? Yes, saya baru perasan yang saya mute. Kat mana Minor stop tadi? Okey, Minor stop dekat hotel. Okey, pukul 2 tu kita pergi hotel. And bila kita orang tanya hotel kita orang ada tak reservation, tak ada, dia kata. Padahal Minor dah bayar seminggu awal hotel tu. Kita orang try nak call hotel tu pun tak dapat, nak dapat confirmation sebab nombor dia call-call tak dapat. Call-call dekat website lain, orang lain angkat. So susah nak call hotel tu. So kita orang berharap je lah yang kita orang pergi straight pergi dekat hotel tu, reservation Minoru tu ada lagi. And then dia kata tak ada. Tak ada dapat satu reservation pun daripada kita orang. Tapi kita orang dah bayar, dah ada receipt. So dia macam okey lah, dah bayar. Kita orang tempat tu kasi satu bilik yang dia orang simpan, tak tahulah bilik apa. Bilik deluxe, king size bed. Kita orang kongsi 4 orang. Yes, 4 orang dalam satu bilik. And then malam tu Minoru ada hal. Malam tu Minoru ada hal, Minoru balik. Malam tu juga yang Neko dengan Abai Bex dengan Mio yang lagi seorang pergi tengok KKN. Minoru tak nak tengok, Minoru tak minat jalan tu. So dia orang pergilah tengok. Minoru pun balik ke kampung baru sebab ada hal. Hello. Did my wire terputus lagi actually? Dia terpadam tau mic Minoru. Kita tak ada suara ke jap? Kenapa dia jadi macam ni ya? Mungkin sebab tinggal mic ni lama sangat dia jadi terputus. Dia ada tau sini tapi... Oh, okay. Hello. Okay, dah ada. Anda mute ke Minoru? Dia wire ada problem jap. Okay, kat mana Minoru stop tadi? Minoru stop dekat bahagian Nani putus. Itulah dia punya. Bukan wire putus, dia macam longgar. What the heck is that? Yay. Sementara tu okey. Like belakang Minoru tak nampak. Okay. Mana tadi? Minoru balik rumah. And dari rumah tu Minoru kena jalan naik train from Kampung Baru ke Kelana Jaya. It's so far, like 13 station like that. Almost took an hour to get here. And sampai-sampai kat stesen Kelana Jaya ni dah ada pemandu bas yang menjerit. Naik bas ni untuk pergi ke Paradise Mall, Anime Fest. Use this bus. Perhatian Anime Fest. Dia menjerit dekat belakang bas. Suruh naik bas tu tau. Like tu ramai gila lah naik bas tu. Dekat mana gambar? Ada gambar. Gambar betapa penuh je bas terbelah. Okay, jadi bas sebelah kau boleh nampak penuh gila.
korang boleh nampak betapa crowded bas sebelah. Minoru naik bas lagi satu. Ni lah bas yang pemandu dia jerit untuk ke para demo tu. Actually ni bukan satu-satunya bas untuk pergi ke para demo. Bas yang Minoru naik ni pun boleh pergi ke para demo, cuma jauh sikit lah jalan. Jauh dalam seminit berjalan. Tak jauh mana pun. Literally like tempat dia orang berhenti tu dekat gila. Tak ada jauh pun. So setiap masa ni memang ada semangat lagi nak vlog, rakam-rakam apa benda semua. And then sampai-sampai dekat Paradigm Mall ni, tak jauh pun. Paradigm Mall like there. Ni Paradigm Mall depan ni je. Eh Saranyan, hello. Lock Voltia. Oh ni tadi Takuta and Naru, hi. Okay, dah dengar kan Mike merajuk tadi. Then dia jalan lah, tak jauh pun. Masa ni memang semangat gila nak rekod. Tapi tengok-tengok, wah padat. Ni dekat entrance dia dah ada apa ni, this is Tokyo Revengers character. Minoru tak tengok. Masuk. Ah, terbalik. Ha, penuh. Sangat penuh. Like human everywhere. Human everywhere. Jap, alihkan ke sini. Easier to take picture. Buka gambar. This is gambar. Eh, ni video. Ni video juga. So this is another part. Masa ni memang ni brimstone. Ada brimstone. Ni masa ni tak penuh sangat. Sebab ni pagi lagi. Masa ni ini yang paling okey lah. Tapi itu pun susah nak berjalan. Ini adalah keadaan yang paling okey untuk dibandingkan. Sekarang ni pada pukul 10, nak dekat-dekat pukul 11. Dan bila dah masuk tengah hari, kita boleh tengok perbezaan dia. Ni still ada ruang nak berjalan tau. Aku nak tunggu. Ni orang kawan Neko. Ni Osana Najimi. Ni Neko jadi Osana Najimi. Karakter daripada Komistan yang trap tu, yang rambut pink. Kalau korang tak tahu, sekejap kita cari gambar Osana Najimi je. Osana Najimi. Ni this character. Bukan ni. Ni dari game yang dia simulator. Ni This guy. The guy with the skirt. This guy. Neko jadi dia. Pukul 9.10 masih tak padat. Naik pukul 11 dah macam sardin terletin. Yes, betul. Ya, Ray pun ada kat situ. Dia macam what the heck, penuh. Lepas tu ada kamera rider. Minoru nak ambil gambar atau dengan dia orang. Tapi pada masa ni Minoru terpaksa berpisah dengan Neko, dengan geng-geng dia. Sebab Minoru kena tunggu. Masa ni Minoru tengah tunggu Chief. Chief sesat tak jumpa Minoru. So Minoru kena tunggu satu tempat. And then Chief menyerahkanlah. Chief menyerahkanlah. So Minoru kena cari di sini. Ada tak? Ni lepas dah jumpa Chief. So around this time, still antara dua ni. And then Minoru jumpa Chief dekat kawasan yang paling padat, dekat tengah-tengah mall tu. Kalau kat situ, itu tempat nak kumpul scam ke atau tempat hacken? Kalau korang tahu hacken, dia cosplayer perempuan yang nampak macam lelaki. A pretty handsome boy but actually a girl inside. Dia cosplayer perempuan yang sangat-sangat handsome, yang viral kat TikTok. Kalau korang tengok dalam TikTok. And then lepas tu jumpa Chief dekat tengah-tengah tu, Minoru like literally senang je cari Minoru. Sebab Minoru pakai baju ni. Let me show you. Minoru pakai baju ni, di atas ni. This is my shirt. Minoru pakai baju ni dengan baju biru kat luar. So tengah-tengah ni korang boleh nampak gambar Minoru. So senang lah Minoru bagi tahu Chief baju biru dengan dalam tu ada gambar Minoru. Then dia jumpa. And then lepas dah jumpa Chief, kita orang nak berkumpul dengan Neo pula. And then kau tengok apa Neo pakai. This is Neo. Is it okay to show ni? Oh shoot.
Oh wait, dia dah ada buat video dah. Okay, never mind. Okay, tak tahu dia patut dia tunjuk tak muka. Oh lupa dia dah buat video vlog pergi ke. Okay, never mind. Lepas dah jumpa Chief, lepas dah jumpa Chief, Minoru pun sampai-sampai situ kan tak makan lagi. Dia tak makan. Halo Azmi, just tinggal-tinggal. And by the way, mana si Minoru handsome guys? Eh, mana ada nak handsome? Nah, korang menunggu face reveal ke? Akan tiba-tiba muncul face reveal bila-bila Minoru sebut ni. Already je lah. So lepas jumpa Chief, Minoru ajak Chief pergi makan. And food court pun penuh, opak penuh, gila, padat. Kita orang beratur nak dapatkan nasi ayam je pun dah lebih kurang setengah jam, nak masuk sejam. Time-time kita orang tengah order makan tu, tiba-tiba Minoru dapat call daripada Edo. Minoru dapat call daripada Neko. Neko call Minoru sebab dia sesat kat dalam mall. Dia suruh Minoru tolong carikan dia ke mana. I was like, oh my god, Neko sesat. Tapi kawan dia ada dekat food court tu juga. Neko pergi mana? Kawan dia ada dekat food court tau. Abefek tak ada dekat food court dengan Aiko, dengan semua kawan-kawan dia. And then Mantek pun ada dekat food court. I was like, alamak, nak order makan. And then Chief kata, tak apa, aku orderkan nasi ayam tu kau. And then aku, Minoru pun pusing satu mall. Berpusing, berlari, berkejar-kejaran dengan orang yang sempit nak cari Neko. Dah lah, dengan internet line tak ada tau dekat mall tu, memang kosong internet. So nak call Neko pun asyik-asyik putus. Minoru berpusing-pusing satu mall. Komen bapak saya singgah je, dia telah besok sekolah. Alright, good luck sekolah. Hai Atuk Minoru, no, I not Atuk Daniel. Minoru masih kuat lagi, I'm still muda. Minoru berlari satu mall mencari Neko. I'm still muda, banyak lagi energi, not Atuk, bukan Atuk. Yes, Minoru berkejar-kejaran dengan Neko, tak tahu kat mana. And then jumpa Minoru dah basah satu badan mencari dia. And then bawa pergi food court. And then Minoru time tu still lagi tak hafal tu tempat tu. So Minoru sesat tak. Sampailah jumpa food court. Then kita orang berehat tu. Sama juga lah berkumpul dengan geng Neo, berkumpul dengan geng Mantek, berkumpul dengan Aiko, Bevek semua. And then jumpa Edogawa kat situ. Edogawa jadi Kirito. And then lepas dah berkumpul tu, baru kita berpisah balik. Berpisah balik, kita go on kita punya own agenda, kita punya aktiviti sendiri. And then masa tu Edogawa jumpa Sinon. Dia ambil gambar dengan Sinon. And then dia suruh Minoru ambil gambar Minoru sekali. Yep. And Minoru tak perasan kan, Minoru berdiri dekat depan Cloud punya booth. Cloud ada booth dia sendiri dekat Anime Fest tu. Literally Minoru lepas ambil gambar baru perasan, oh, Cloud. That Cloud, no, I think that his friend. Yes. Lepas daripada tu kita orang sambunglah pun seperti Minoru nak buat vlog. Malas lah sebab tengoklah, ini tingkat bawah, atas. Okay, dah mula padat. Ini dah mula makin lama makin padat dan tak ada ruang ke jalan. Kamera Minoru memang dah terpukis dah lepas ni. Minoru punya kamera tak fokus. And then we go to, yep, inilah keadaan ni. Ada maid, ramailah yang pakai kostum apapun dia tu. Kita orang sebenarnya nak cari tangga yang free tau, tangga yang tak ramai orang. And then ini tingkat bawah baru, dekat atas lagi ramai. Bila kita orang naik atas, literally the crowd like dua kali ganda lagi ramai daripada ni. Ni dekat kawasan artist area, yes, artist booth area ni. Ini paling sempit, paling ramai orang. Dia dari masa ke masa dia akan jadi lagi padat. Minoru nampak sangat tak pasal tak ambil gambar sebab terlalu ramai orang, susah nak ambil gambar. So kalau korang tengok dalam Twitter ke mana, dia mesti penting yang dia
yang diorang komplain adalah terlalu ramai orang, terlalu padat, tempat tak efisien. Kita orang literally beratur nak naik atas, beratur nak naik eskalator. And then after few hours, eskalator ni rosak. I think another eskalator rosak. Masa ni cosplay yang paling banyak Minoru jumpa Pak Gad ni, banyak ni lah, banyak Genshin. And then Anya. Ni kembali ke Minoru jumpa cerita ni. Tak ada vlog, so Minoru end up ni dekat dalam main event. Di sinilah yang first time Minoru nampak. This is the first day tau. And then Minoru sampai-sampai nampak ni My Hobby TV punya booth. Maksudnya Minoru tak perasan lagi lah yang kita boleh buat meet and greet. Yang Minoru buat meet and greet dengan Riamal, dengan Liliana tu the next day tau. Okay, tengok how crowded it is. Atas satu birthday Minoru macam alamak, ramai gila. Beratur nak masuk, nak masuk mana-mana pun bapak dia. Gila-gila. Ini kembali ke bawah balik. Liliana. Minoru tak borak lagi dengan dia first day. Minoru tak cakap meet and greet lagi dengan dia first day. Minoru cuba beli baju My Holo TV punya baju, wristband satu, and sticker. Mana sticker tu? Ada. Ni kalau tengok sarung bantal Liliana sold out, poster A4 sold out, the next day ni semua sold out. Ni ada standy Arkalik tu tau, yang Liliana punya habis pun sold out juga. Minoru buat pre-order dekat internet. This is, kita kembali balik ke artist booth. Kau tengok padat gini, jalan tak boleh, tak bergerak literally. Ya, inilah antara main problem yang kita orang face waktu dekat Anime Fest. Selain daripada plan tak ada, tenang sesat, paling ramai orang lah. Bergerak pun tak lepas. Macam disebabkan ramai orang, banyak kedai yang terpaksa tutup sebab kehabisan stok. Contohnya macam 7E tutup sebab air habis, Family Mart habis air tutup. Minoru sempat beli air kat Minute, itu pun dalam peti air tu pun dah kosong. Tinggal air passion fruit dengan air limau kat bawah. Itu pun tinggal lagi 6 botol. Minoru beli 3. Tu lagi orang-orang belakang tak dapat beli. Ya, banyak kedai yang tutup sebab terlalu ramai orang. KFC tutup sebab ayam habis. And then lepas berapa jam baru dia buka balik. And then tutup balik. Literally orang beratur panjang gila. Ayam habis. Yeah, ni memang tak bergerak. Langsung bergerak. Crowded, no internet, no line internet. One step, 1 cm per second. Ya, Minoru macam berjalan macam penguin tau. Angkat kaki, letak balik. Angkat kaki, letak balik. Bergerak sikit. Nyet. Tak sampai berapa cm berjalan. Ni Neko. Boleh ni tak? Ni Neko. Neko jadi Osana Najimi. Diorang literally tanya tau Neko, are you a boy or are you a girl? Neko macam senyap je, tak nak cakap. Dia keep the gender secret. Minoru pun macam shh, I don't tell anyone. So diorang pun ambil gambar dengan Najibi. Are you a boy or are you a girl? Interesting. Ini daripada Instagram. Kita jumpa video dan juga okay. And then ini second day. So the first day and macam mana ya? The first day Minoru tak ingat sangat. Sekejap. The first day Minoru jumpa Chief. And then Chief pergi ke arah dia sendiri. And then Edogawa
dan Minoru. And then Minoru tak ingat macam mana Minoru dan Edogawa berpisah. Mungkin Minoru pergi tempat lain, Edogawa pergi tempat lain. And then Minoru terjumpa dengan geng Neo balik. Dan tu dia dengan and then Neo kata dia nak pergi dia nak pergi. Wait, masa tu alamak, Minoru lupa yang Minoru jumpa Ray sekali tau. Arya ada kat situ sekali, sekali dengan Chief, dengan Edogawa. Lepas tu Mantek pun ada lagi dekat food court tadi. Dan Minoru tak ingat macam mana kita berpisah. Rasanya Arya pergi dengan kawan-kawan dia. Dia kata kawan-kawan dia pun berpisah juga dengan dia. Arya pakai cosplay maid tau. Dia lelaki yang pakai cosplay maid. Tapi gambar dia tak ada ni sebab Minoru dah terbuang. Sebab terlampau banyak something, Minoru nak send ke Instagram and then end up buang sebab dia video tak send langsung. Dan Minoru nak send message pun tak dapat sebab dia keep on uploading video yang tak dapat dia upload. So video tu, video untuk berapa ramai kita orang ada kat situ pun dah terbuang. So Mantek ada kat situ, dia ambil gambar dengan Aiko dengan dengan Neko. Hello Raito Rafiq. And then Minoru tak ingat lah. Tapi the first day like the busiest day ever. First day tu yang paling susah jalan. Lepas berpisah dengan Alo Basara, after berpisah dengan Neko dengan Edogawa, Minoru tak ingat macam mana kita orang berpisah. Dia Minoru tahu Neo nak pergi main bowling. Itu dia Minoru ingat. Minoru jumpa dengan geng Mobula. Mungkin time tu kot Minoru jumpa dengan Basara. I don't remember. Mizalman, yes, waalaikumsalam, tak datang. Dan Minoru tak jumpa Mizalman. I don't remember, actually I don't remember meeting Mizalman bersalam dengan orang. I think the only people yang Minoru bersalam adalah dengan Bevek. Kata nak jumpa, tak terjumpa dari event tu, langsung tak jumpa ramai sangat orang. Mana gambar tadi? Ni Neko. So macam mana Minoru berpisah dengan Edogawa tak ingat. Macam mana Minoru berpisah dengan Neko pun tak ingat. And then bila masa Minoru jumpa Basara, tiba Basara ada gambar Minoru. Adakah Basara dalam geng Mobula masa tu? So Minoru pergi ke geng Mobula, mencarilah pusing satu mall. Panjang jugalah. Kita orang pusing, Minoru pusing cari Mobula. Masa tu lah Minoru pergi ambil masa sikit, beratur setengah jam beli air. And then berlari pergi kat Mobula. Dia kata Miyako on the way. Tengok-tengok Miyako dah sampai. Tu dekat geng Mobula tu ada Mobula, Miyako, ada kawan Miyako, and then ada Hoku. Yang Minoru last-last terlupa yang tu Hoku. I was expecting that was someone else. Minoru tak, masa dia memperkenalkan diri tu, Minoru tak dengar dia orang punya nama sebab ramai sangat orang. So I was like, oh, this is some of other VTubers that I know but I don't remember his name. And then bila dah balik daripada tu, oh, Hoku. Hoku yang ambilkan gambar. Minoru ingat tak ada satu lelaki baju biru saya angkat tangan kat food arcade. Saya angkat tangan kat food arcade. Which one? Aku dengan member aku. So yeah, solo VTuber jap, yang mana satu? Yang masa kita, Minoru tengah berdiri dekat meja ke atau Minoru tengah duduk? Time tu ada Ray sekali ke? Basara. Basara kau dengan geng Ray ke? Minoru. Minoru first day tu chaos sangat sampai terlupa. Adakah Minoru jumpa King Cloud punya bus? Yes, Minoru jumpa King Cloud punya bus masa ambil gambar dengan Sinon tadi. Like accidentally. Minoru tak perasan pun yang Minoru berdiri depan King Cloud punya booth. And then lepas habis selfie, oh, Cloud. Waalaikumsalam, Mami Gaming, welcome. Yes, wah, gambar masih simpan. Ini gambar Sineko tengah ambil gambar dengan orang lain. Orang fikir dia perempuan. Orang duk tanya dia lelaki ke perempuan. Minoru kat luar dengan member yang pakai baju Kirito tu ke? Ataupun yang mana? Yang angkat tangan. Sekejap, I cannot remember. Angkat tangan. Tahu tak ayah dia? Okay, the second day tak habis lagi tau. Yang angkat tangan, I don't remember. Wait.
okay, detailkan lagi keadaan tu. Masa tu Minerum tengah beli air ke atau dekat luar? Dekat luar food court eh, tengah duduk dekat PVE. I don't remember. Nah, saya dengan member sendiri rasa masa tu Minerum tengah cakap dengan mate group. Oh, kau kena yang tegur macam semua kau tibai tu, semua mate kau tibai tu. Is that you? Boleh review with saya kat YouTube tak? On the way. Tapi video Minor dah tengok video Mizal tu, tapi ada copyright, so I don't want to take the risk to watch with sound. Minor akan tutup suara. Minor akan tengok sekali dengan video Day 1 Neo sekali sekejap lagi. Minor dah buka literally dalam ni. Mana? Mana video Mizal man tadi? Dah tutup sekejap. So Minor buka kat sini. Ni Mobula pun tengah cerita pasal ni. Ni Mizal buat. This is ni Minor dah tengok. Tapi ada lagu copyright, I gonna mute the sound dah. Ya ni. Okay, stop. Okay. Kalau tak ingat, yang penting enjoy. Ya, yang penting enjoy. Minor tak ingat dah. Even Hoku pun dilupakan. And then malam tu macam mana Minor balik ya? Minor balik buat apa pun tak ingat. Sekejap. Lepas Mobula, Minor buat apa lah? Mobula kata dia nak pergi karaoke. So Minor tinggal kelah dia orang. Oh, dia tengah tanya, masih tanya sampai pagi. So Minor buat apa tak? Ke mana Minor pergi tu? Okay, kita pergi makan aiskrim kat tingkat bawah. And then baru Minor part away pergi tempat lain tak? Lepas tu jumpa Edogawa lagi kot. Ya, dah balik. Yeay, Neko finally sampai rumah. Minor hantar dia tadi pukul 2:30. Pada pukul 1:30 naik bas sampai dekat rumah dia pukul 10, 7 jam perjalanan. Hello Neko, welcome to the stream. Nah, Minoru tak ingat macam mana kita orang berpisah. Nah, Minoru tahu first day Minoru balik pukul 6. Minoru balik pukul 6. Lari-lari pergi ke bus stop hujan. And then bila kita orang nak berebut masuk dalam bas, Minoru tersangkut dekat luar pondok bas, basah satu badan. Yang tu Minoru ingat. Hello Lila, welcome to the stream. Ohayo. This is right. Okay, kita orang Minoru balik torang kena hujan. Ya, yeah, basah satu badan. So sampai stesen bas, naik train, sampai rumah terus pergi dobi, basuh kain, keringkan kain terus dalam mesin. Sebab besokkan harinya akan pakai lagi baju ini. And which is the second day? Where is the second day? Is it? And then the second day, Minoru datang balik. And today's mission adalah pergi bersama kawan Minoru. So the second day, Minoru datang 3 hari straight sebab nak jumpa dengan kawan-kawan Minoru yang lain-lain. First day Minoru jumpa dengan kawan-kawan VTuber semua. And then the second day Minoru pergi dengan kawan sekolah Minoru, which is Isaac. Kalau tengok dalam video lama Minoru, Isaac is one of the friend yang Minoru main dalam server Minecraft Game and Art. Isaac ni pada mulanya langsung tak minat anime. Dia ingat anime ni cringe. Tak ingatlah macam mana kita orang racun dia supaya minat anime. Last-last dia minat Genshin, dia minat Komi-san. It's like Komi-san dia punya favorite waifu. Daripada tak minat anime, last-last dia jadi angau dengan Komi-san. And then masa kita orang pergi the second day ni, cosplayer yang dia nak cari tu Marin dia. Dia nak cari Marin. Dia minat gila dengan Marin. Ya, aku sesat second day. Yes. Neko second day pun still sesat. What happened lah second day? Minoru ajak kawan Minoru pergi jalan-jalan. Time ni Neo pun ada. Cringe eh. Last-last dia minat anime. Favorite character dia Komi dengan Marin. So dia datang
ni nak cari Marin dengan the second day ni juga kawan-kawan sekolah minum semua datang. Tak semualah. Ada sepasang kembar dengan beberapa Chinese friend Minoru, dan ada yang seorang kawan Minoru fotografer pun datang juga. The Queens, Amin dan Amar nama dia. Dia, Akilah, hello, welcome to the stream. Let me give some bintang for you guys yang baru datang. Play the bintang. You can play slot and everything. Anya, Anya, yes. Banyak juga Anya. So Minoru datang. Ada sepasang kawan, sepasang kembar kawan Minoru zaman sekolah. Abang dia jadi Giyu. Muka dah serupa. Okay, abang dia jadi Giyu, adik dia jadi Zenitsu. Seorang lagi kawan Chinese friend Minoru, dia jadi character from I don't know which that from, tapi dia macam dari Jujutsu Kaisen something. Sebab dia sebelum ni pernah cosplay jadi Jujutsu Kaisen. And then I meet another friend that, which also from sekolah menengah juga. Dia jadi, mana gambar tu ya? Ni gambar yang Minoru ambil birthday. Minoru penat, dah berpisah, nak balik. And then Minoru ambil gambar first. My first gambar dekat event tu. Lepas tu dia tak ambil dah, lepas tu balik. And then second day baru sambung ambil gambar. Miku, susah nak cari cosplay ni. And then the second day Minoru, ni masih lagi first day first day ada ni. I forgot what the name, tapi see the music. And then Anya, this is Anya. Oh yeah, that's my face. Jump, yes, jump, get the star. And then Eromanga Sensei. Yeah, ni semua first day. And then okay, itu second day. Tu mana? Okay, yang tu berlaku pada second day. Yang Erom, okay, second day, mana tadi? And then Minoru jumpa kawan Minoru. Mana gambar kawan Minoru yang jadi Hinata tu? Selama sekolah juga. Which one is it? Ni dia kawan sekolah Minoru. Dia jadi Hinata. Minoru tak tahu macam mana dia pakai contact lens. Muka abang Minoru dah. Abang Minoru. And then second day kita orang jalan-jalan. Minoru menang dia. Minoru ambil chance untuk berborak dengan Liliana. Okay, masa ni Minoru pun Second day Minoru dengan kawan Minoru Plan nak tengok Dr. Strange, which is pukul 3:20. Okay, masa ni masa awal lagi. Liliana buat meet and greet pada pukul 12. Kita orang datang sini tu nak tengok, and then try nak dapatkan peluang bercakap dengan Lily pada pukul 12. Macam biasa, baju avatar Minoru bukan kena ada. Yes, Minoru pakai baju avatar tu lagi. Lepas dah basuh, dah keringkan, Minoru pakai balik baju avatar dia. Sandy tu habis. Okay, jap. Ni cardboard ni diorang jual tau. Harga paling tinggi pada last day akan dijual pada orang tu. And then last day diorang jual dengan harga 300 ke atas. Mal datang clutch. Hey Riamal, dan timing. Masa ni Minoru tak kenal siapa-siapa. Minoru just expect nak tengok je. And then tiba-tiba hai, Minoru datang sini ya sekali. Hai. And then kita borak jap. Itu pasal Liliana. And then baru Minoru tanya, kau siapa eh? Punya lama kita orang duduk situ berborak sekejap. And then dia dah tahu itu Minoru. And then Minoru lepas lama tu baru Minoru tanya, kau siapa eh? Literally I don't know anyone. Minoru tak kenal. Minoru tanya lah, kau siapa eh? Oh Riamal. Masa ni semua beratur untuk Lily sahaja tau. Halo Riamal, makan terus stream. Si Lily buat meet and greet kat Lily. Mal datang sini sebab dia nak try luck berborak dengan Lily tau. Ni semua orang yang dapat berborak dengan Lily, yang gambar dengan dia.
Oh, jom boleh. Jom boleh jadi ini. And then, tahu-tahu, ya, tahu-tahu habis. Kita tak sempat pukul 12. Dekat dengan pilih. Tak tahu apa yang dia tunjuk, tapi kambing ini kabur macam ni. Ani, dia ramal kat sini. Dia dah beratur dah, dah depan dia tu. Dia nak dah dapat dah. Sikit lagi tak dapat. Dan dia tahu-tahu habis. Dia akan datang balik pukul 3. So, kita orang tunggulah puting-puting pukul 3. Menurut menang hadiah lepas tu. And then, cari macam-macam puting-puting, cek cosplay. Pecih. Ani, tak sempat, tak sempat borak dengan Liliana. Kita orang akan datang balik pukul 3. Tapi the problem is, kita orang punya tiket wayang tu 3.20 tau. Tiket wayang nak tengok Dr. Sri pukul 3.20. So kita orang cuma ada 20 minit untuk stay dekat situ. So kita orang take chance lah. Oh, and then Minoru jumpa Kawura. Minoru nak ambil gambar guna kamera tapi tertekan recording. What a funny thing to do. And then Minoru pergi beli poster. Minoru pergi beli poster cosplayer. Kesian. Yes, poster cosplayer from this two. I forgot her name. Oh, boleh tekan macam ni eh? Dah, buat penat dia tekan. Lily. Ya, tak dapat pukul 12, pergi pukul 3. So, we'll be back pukul 3. And then Minoru jumpa kawan Minoru yang jadi Nata tu. And then Minoru bagi tanda tau. Tiba-tiba jumpa dia ni. Sheikh. Minoru jumpa Sheikh yang viral kat TikTok tu. The clear code. Mana ada 3770 apa? Macam tak ada 177013. Ada 3 something. This is all. Kalau korang tahu macam mana nak guna nombor-nombor ni, korang legend. Wah. Yang ni viral kat TikTok. Genshin ada tu, ada satu lagi kertas dia tulis Genshin adalah agenda Yahudi. Haram. And then anime adalah kartun. Hello Neo, welcome to the stream. Neo first day second day dia ada lagi. Tak tahulah kalau second day dia ada tak. Third day. And then Minoru jumpa, yes. One and only Nagatoro. I'm pretty sure this is Nagatoro since I don't know. Minoru tengok clip hair dia. Minoru tak pernah jumpa lagi orang cosplay as someone to adakah Nagatoro ataupun someone from Persona 5. I'm pretty sure this is Nagatoro, not someone from Persona 5. Persona 5 tu ya, ada seorang lagi yang pakai hair clip kat kepala tu. Oh no. And then this is Kawura. And then sepanjang nak tunggu pukul 3 tu, laki or perempuan tu, itulah perempuan. Sebab Minoru nampak dia dengan boyfriend dia. Saya tahu. Sheikh. Yes, Sheikh. Dia aku ada. Ada. Tak jumpa. So like. Ke ada. Tak. Dia orang terpisah. Mereka nak pergi. Masa second day tak ramai sangat macam first day. First day lagi crowded. Tapi second day dah okay. And then. Kita kembali ke pukul 3. 20 minit sebelum wayang start. Kita kena dapatkan chance untuk bercakap dengan Lily. Ni kepala Riamal. Baiklah, korang dapat pergi. Kepala Riamal. Korang tak jadi orang dapat korak dengan korak dengan Lidi. Okay, aku ada lah juga. Ada. Aku ada time tak tu. Yang dah ada IT. I mean like third day untuk kita. Like my third day. Start daripada Sabtu, Ahad, Isnin. Isnin tu like my third day. Bukan third day based on start bila. Hari Isnin tu Minoru ada lagi. Ni masa ni hari Ahad. Tau ni tu Lily. Ingat nak pergi rumah tu lah. Apalah, anime fest ni masih ada lagi ke? Dah habis dah. Yang kat Paradigm Mall dah habis.
Tapi the next event ada jump cosplay dekat mana tah? Masih lagi kat Petaling Jaya. And then June ada lagi dekat mana tah? And then menurut tengok ada jadual convention anime lain. Some of them ada dekat Lot 10, which is very near tempat-tempat yang menurut cari tiga anime juga tu. So ada banyak lagi. Kalau yang ni habis, next time ada event lain lah. Kita orang still mencari. Oh no. Everyone look like bertorak ke Lily tu attack. Jadi main first dah habis, tapi prepare untuk landa ke event lain. Yes, event lain pula. Next time ada lagi event. Ah, ni tank Minoru dengan Riamal. Actually Riamal je sebab Minoru tak berani nak bercakap. Ah, ni kita orang dapat berjumpa dengan Lily. Perkenalkan, ini kawan saya Minoru dan saya Riamal. Kenal? Riamal? Yes. Ni Riamal? Yes. That's me. Guys! Guys, orang yang buat MV tu ni dia! Ni tak ada orang-orang untuk Riamal dulu, buat. Tapi tak apalah. But still, dapat jumpa idola. Hi Lily. Hello. Lily macam mana kenal Riamal. Okay. Wow, like have fun with him. Lily, tengah panas lah Lily. Panas sangat, tengah pukul. Minum air sikit sayang. Minum air sikit sayang. Ah, Minoru nervous sangat nak cakap. Mal peti. Hi. Okay, Mal. You got your name at least. Minoru tak sepopular Yamal. Tapi Minoru ada follow from 2020 lagi. Lily. But never chat on YouTube. Best lah dapat cakap dengan Lily. Aku tak reti nak cakap. Aku sambung cakap. I'm so nervous that time. Tolong kenalkan aku ke? Kalau ada no MV lagi, hit me up, DM me, no? Ada. Riamal ada. Riamal terus dapat kerja tau. Mana akan bagi yang terbaik untuk Lily. Wow! Mana looking forward to. Yes, thank you. Mana ada banyak idea lagi untuk Lily. Dia really buat ini kerja. Untuk ni lah. Lily ada. Ada cover coming up, tapi belum habis record, so nanti dibagi ya. Mak, terus dapat kerja. Terus dapat kerja. Go in kerja. Dapat kerja bawa Lily. Alamak. Minta lagi terus sampai. Okay, rasa ni itu sajalah. Kalau nak bergambar boleh? Boleh. Yes, gambar. Kau ambil. I shouldn't get to. Ah, yeah, yeah. Okay, this is the gambar. Yeah, kawan Minoru yang ambil kan sebab dia kenal Liliana tapi dia tak fan as. Aku tak pernah. And then Minoru post story, upload gambar. Wait, oh no, after habis daripada ambil gambar dengan Lily, kita orang tengok jam dah 3:25. Was like, alamak, wayang dah start. Lari naik atas, naik emergency stairs. Pap. Sampai dah pukul 2:30. Movie confirm dah start. Kita orang still lagi pilih nak beratur untuk beli popcorn. And then 2:35. Okay, fine. No need popcorn. Masuk terus. Kita orang dah 10 minit terlambat dalam filem tu. And then kita orang tengok Dr. Strange sampai ke sudah. And then habis Dr. Strange tu, Minoru tak ingat dah pergi mana. Kita orang pergi balik ke sini. Kita orang balik terus sebab Minoru kata nak pergi makan, tapi KFC tutup sebab terlalu ramai sangat orang. So kita orang rancang nak pergi balik. So balik tu dah penat. Minoru fikir dah tak nak datang dah for the third time. 3 hari straight. Kalau tak nanti jadi 3 hari straight. Tapi Minoru lupa yang Minoru kena datang ambil Neko the next day. Literally semalam. Semalam kan? Semalam.
Minoru kena datang ambil Neku dekat hotel sebab kawan dia dah balik. So Minoru kena teman tidur kat hotel. So the third day, which is malam, Minoru datang lagi. Kali ni dengan kawan yang sama. Tapi kali ni Minoru cuma ambil train sampai ke Central je sebab dia bawa kereta kali ni. Dia bawa kereta, dia ambil Minoru dekat Grand Central. Minoru sempat beli sarapan KFC. Dan KFC tu bapak slow gila. Dan kawan Minoru macam, weh, aku dah tawaf tawaf KFC Central ni 70 kali. Kau lambat sangat dengan KFC tu. Like, so dia bawa lah kereta pergi petaling, petaling jaya tu. Sampai parking dekat bawah. And then jumpa seorang, kita akan berjumpa dengan kawan Minoru yang lagi satu, Atma. Dekat sana kita akan jumpa Atma Bumantara. Korang tak kenal tu Atma Bumantara. Korang lagi VTuber yang sama-zaman dengan Minoru, start being VTuber as together. Kita orang parking basement, naik atas. Nah, dah kurang sikit orang. Mana ada footage tak yang the third day? Tiada footage untuk the third day. And then datanglah, kita orang datang for the third day, jumpa dengan kawan lain pula. Masa tu Neko ada lagi tapi dia dah nak tinggal seorang. Dia tak, dia dah tak nak dah keluar. Kali terakhir dia keluar pagi dia, and then dia balik, balik bilik. Dia dah tak nak keluar hotel, dia penat. So Minoru tunggu, dia tunggu dekat hotel dia. Eh jap, adalah pagi dia ada. Neko ada pagi, dia join kita orang jalan-jalan. Lepas Minoru beli beli pedang Tanjiro yang mainan punya, sekejap Minoru ambil. Ni dia pedang Tanjiro yang mainan. Boleh dengar bunyi dia. Pedang ni sepanjang dari hujung kaki sampai ke peka panjang dia. And then lepas daripada ni baru jumpa Neko. And then Neko kata, eh pedang dah restock, ada pedang yang lagi panjang. And then Minoru patah balik pergi tempat tadi, pergi beli pedang Tanjiro yang betul, yang panjang dia lagi panjang daripada pedang mainan dia. Pedang mainan ni dia sampai ke peha je. Kalau pedang Tanjiro yang lagi satu ni dari hujung kaki sampai ke dada panjang dia. Wah, so I'm so happy I got another pedang. So Minoru letaklah dua pedang kat belakang bag. Confirm masa nak bawa balik pedang ni, orang macam pandang pelik. And then alang-alang tu, lepas dah berpisah dengan kawan Minoru, Atma, dia Atma dia keluar dengan kawan-kawan dia pula. Minoru dengan Isaac, Isaac pergi ikut Atma. Minoru dengan Neko pergi berpusing dengan Reed. Kita orang jumpa Reed dengan Ariella. Yes. Masa Minoru jumpa Ariella, Minoru tak tahu tu Ariella. So Minoru layan, walaupun Reed literally kasih Minoru hadiah yang ada gambar Ariella, Minoru macam tak expect, oh tu Ariella. Bila dah balik baru Minoru, wait, that's Ariella. Reed dengan Ariella ada. Kita orang main, pergi main main game jap. Okay, that was fun. Kita orang pergi main crane game yang angkat-angkat mainan guna crane tu kan. Banyak habis duit kat situ. I don't want to play it anymore. Minoru cuba nak dapat hadiah untuk Neko tapi Neko pun tak dapat. What is this? And then Minoru time tu lah kita orang naik atas balik membeli belah. Membeli belah. Ya, kita membeli belah. Tengoklah Neko pegang barang Minoru, barang dia. Rem ni dia punya, yang ni Minoru punya. Suara ni Minoru punya. Pedang dekat belakang beg Minoru. Ya, kita orang beli banyak gila barang. I kinda menyesal. Kita orang main game yang Minoru menang semalam. Tengok-tengok kalau dapat the same hadiah macam Minoru dapat semalam. Minoru dapat semalam. Dah hari sebelum tu lah. Hari sebelum tu Minoru menang figure. So kita orang nak try lagi lah kalau dapat figure lagi. Oh, shopping sakan. Hello, bless. Ni Neko tau, bukan Minoru. Hai. Sebab kan ada bless masuk. Yeay, bintang.
So lepas dah membeli belah, bawa pedang Tanjiro apa semua pakai Minoru macam jap. Kalau ada jual baju Tanjiro, boleh terus cosplay as Tanjiro on the spot. And then cari lah baju Tanjiro, tak ada. Cool. So Neko lepas dah penat, dia pergi balik hotel. Minoru cakap Neko, okay, kau balik dulu hotel. Minoru balik rumah dulu kot, sebab barang Minoru banyak gila. So Minoru balik dulu. So Isaac dengan Atma pun naik kereta yang sama. Sebelum ni Atma naik dengan ayah dia, and then balik ni dia naik dengan Isaac. So Isaac bawa kita orang balik. Minoru minta dia turun-turun dekat KL Central. And then Minoru naik lah dari KL Central tu balik rumah. From my rumah to KL Central, literally orang tengah pandang tau Minoru bawa katana kat belakang. So like risau, semua orang tengok katana kat belakang beg Minoru. Sebab nak suruh Isaac hantar Minoru sampai ke rumah. Tempat Minoru ni, dia malam-malam dia jam. So lepas dah hantar barang, mandi kejap, patah balik pergi. Minoru mandi dekat hotel Neko. Lepas hantar barang, solat jap. Lepas tu baru patah balik pergi hotel Neko, teman dia semalam sebelum dia balik hari ni. So pagi, and then bangun pagi ni, kita makan. And then makan macam biasa. And then malam Minoru tidur dengan Neko. Dia dah tak larat nak keluar, dia rasa tidur sepanjang-panjang tu dia tak bangun dah. And then the next day hari ni, Minoru hantar dia balik ke rumah. Hantar dia ke balik rumah. Minoru hantar dia pergi TBS je, naik bus. Dia pandai-pandai dah balik rumah sendiri. Tadi dia dah masuk chat, maknanya dia sampai rumah tu 7 jam dalam bus. So hari ni pun kan tu je lah. Lepas dah hantar Neko balik rumah, Minoru sesing-sesing nak cerita pasal Anime Fest. Yes, itulah ceritanya. Dah tak ada gambar dah lepas tu. Ni ada beberapa video daripada apa yang berlaku dekat Anime Fest. Benda ni memang Minoru nampak. Okay, benda ni memang serius Minoru nampak apa jadi dekat Anime Fest. Tangga tak bergerak. Lepas tu Pikachu like beratur semua orang kat situ. Hello payung, hello. Hello beli umbrella. Pikachu sangkut dekat eskalator rosak. Masa ni Minoru kat bawah, Minoru nampak tau dari bawah. And then ini pula video daripada kawan Minoru yang cosplay as Giyu. Kembali jadi Zenitsu, tapi ni adik dia ke abang dia? Oh, ni adik dia. Adik dia jadi Giyu. Abang dia jadi Zenitsu. You guys don't hate me, right? ni random cosplayer. Same here. And then dia cakap seseorang. Yes, this is Amin and Amar. Dua-dua jadi Demon Slayer punya karakter. So next time kalau Minoru dah ada pedang, Minoru just perlukan dia punya kostum. And I can be Tanjiro. Not Nezuko, no. Not trap. I can be Tanjiro. Yay. So berapa banyak gambar Minoru dapat? Jom kita asingkan. Kita buka group by type. Kita tengok gambar. Berapa gambar ada. Ini Neo dengan itu Neo jadi Astrofo. Ni Abebek yang korang tengok dalam stream Neko tu. Ini Neo yang lagi seorang. Ni bukan Neo yang kita kenal, ni Neo kawan kepada Neko. This is Neko. Masa ni kita ni sehari sebelum inilah sebelum Anime Fest pergi Aquaria bawa Neko jalan dekat KCC. Ni mau bula lagi. Ni dekat gambar Minoru testing. Okay, this is the first cosplay yang Minoru ambil gambar. Masa ni Edo yang telah ambilkan gambar. And then ni kesesakan yang terlalu menyesakkan. Semua orang komplain basically pasal kesesakan lalu lintas yang berlaku pada Deadpool. Diorang komplain pasal ni lah. Diorang kata tak efisien buat kat sini sebab lagi satu dia public. Sebab tu dia terlampau ramai macam ni. So dia orang kata better buat dekat KCC punya exhibition hall ataupun dekat PWTC. Tapi tak pernah. At least we enjoy festival kat KL. Conference Minoru dan Neko going left Haji Naru and masa yang tu hari yang ketiga Minoru kat situ. Minoru macam tengah ajak Neko pergi makan KFC.
time kita makan dekat KFC tu, beratur lebih kurang sejam lah menu beratur. Tempat lah buat live dengan Aru. Susu tunggu makanan, order makanan beratur dekat satu mesin. Lama sejam. Lepas menu dah habis order, dah dapat makanan, tengok-tengok KFC tutup. Sebab ayam habis. Burger habis, menu try nak order burger habis, ayam pun habis. Like, terus lepas habis order tu semua tutup. So kita orang makan lah dalam tu. Time yang kita orang tengok live Naru yang Minoru dengan Neko tengah makan tu. Time tu KFC dah tutup. Kita orang kat dalam tengah makan. Sampai KFC pun tutup. Family Mart, 7E semua tutup. Habis stop. Ini gambar masa Luna. Saya tak menu kalau ada free time tinggal vlog area kejap. Banyak funny moment. Yes. Ah, jap. Minoru memang ada letak vlog Neo, vlog Prince Zalman jap. Ni okey, boleh tutup kan. Aria punya vlog. Ini. Kita akan check out ada people punya vlog, apa pandangan dia orang terhadap anime fest yang berlaku masa tu. First kita check out gambar-gambar yang ada dulu. Gambar ni. Ah, Minoru nak beli ni tau. Minoru nak beli ni. Terus mantel ni. Sold out. A3 poster ni pun sold out. The next day, ni pun sold out. Minoru sempat beli 2 keping. Ha, yang ni Minoru beli 3 keping. First day Minoru beli 1 keping. And then beli lagi 2 keping next day. Yang ni ada tapi Lily punya dah habis. And then the next day semua habis. Minoru ada yang ni. Minoru beli yang colour putih. Sebab yang colour putih ni semua orang ada colour. Yang ni black and white. Dah tak ada star. Tak star lagi. Dah star. Kita kasih star. Kumpul. You can do anything with that star. Kalau korang perasan cuma jadi Pokemon tempat bawah tu. Habis ni Nakanomiku. Oh, legit. Legit earphone dia. Dah semua relate. Lily sold out. Lily sold out. Ini Minoru ambil depan Lotus. First time Minoru angkat tangan minta ambil gambar sendiri. Kalau tak tegur minta orang lain yang suruh ambil kan. Yep, this is my face. I wear specs in real life. Yesa. Ni apa nama dia? Takuto. Takuto Ops. I don't remember it. Anya. Anya. Yang ni ada dalam Instagram Minoru semua. Eno Manga Sensei. Ada orang cosplayer yang Minoru beli poster from. And then Lily and kawan Minoru Humaira yang jadi Hinata kawan sekolah. And then Sheik Nagatoro, Gogura, Neko. Okay, habis dah. Sudah habis dah. So kita boleh tengok dream korang pula. Kita tengok Arya juga. Yang Arya punya. Apa tak ada ni? Ni dia. Face revealing. Minoru tak tengok lagi sebab Minoru tak simpan untuk hari ni. Check kalau tak ada. Okay, tak ada. Kita akan tutup muzik. Kita akan kasih beberapa star. Yes, star. Okay. Let's go. Mana? Ini Arya punya. Mana Najibi? Anime Fest 2022. Adalah. Kita kasih kat Neko kan tadi. Aku dan kawan-kawan sebab ni merupakan festival pertama yang aku pergi. Also, ni pun first time juga aku keluar daripada Bapak area jauh. Kelang. Yes. Jadi aku Minoru punya lagi jauh, 13 session. Dengan menyebutkan blue aura aku supaya tak ada siapa yang, I don't know,
Dan yes, hari ini pakai make outfit, pakai itu outfit sebagai cosplay. Tapi sekejap, ada tak Pin Minoru dan ni? Aku mess up sikit masa okay. Spot diri aku ke real world. Ada tak Pin Minoru dan ni? Tak ada. Sekejap, Minoru tukar kasi lawa sikit. Sebab ni macam full, kalau Minoru tukar page pun kau nampak. So kita tukar ni screen capture. Kecilkan screen capture. Okay, ambil YouTube. Takpelah, never mind. Menurut bikin nak pakai topping, takpelah. Full screen. Malulah itu. Wih, hebat. Okay, oh dia dekat mana ni? Sekejap, mana ni? Tak nampak lah, ni KTM. KTM tu dah lama tak KTM. Menurut naik lelaki. Oh ni member-member free. Boleh nampak semua orang pakai cosplay. Selamat datang ke Cosplay Channel. So yep, ni baru first time aku buat video vlogging. Untuk tayang muka aku. First time. Ya, semua orang buat vlog. Minoru tak jadi buat vlog sebab terlalu ramai orang. Tak jadi. Malu lah Edo. Alamak. Jadi, untuk first game ni kita akan naik KTM dulu guys. Kita nak naik KTM dulu. Lepas ke belakang aku. Where's the train? Oh, another side. KTM yang paling lama tau kat Malaysia. Tapi problemnya sekarang ni Tak dah habis. Kan cuma ada dua tau. Pakai slot. Okay, member aku dah lepas dah ni. Kalau buat slot, boleh masing-masing. Tak ada seru slot. So, yep. Boleh dapat juga. Kita tunggu bila dah KTM sampai. Apa? Train sampai. Kita tunggu sampai train sampai. KTM. KTM pemasuk kereta api tanah. Lagi-lagi buat hal guys. Bukannya komuter. So orang cuma kena dua orang yang tak lepas lagi tu. So ya, yep. Maklumlah kena cuma pakai dua kad je. Counter khidmat tutup jadi kami semua tak dapat buat kad. Actually itu, kalau tak ada kad, Minoru isi awal-awal kat IC dekat 7-11. Hello Minoru Chomel. Hello Kapi. Hello. Hi. Welcome to the stream. Explainkan what happened. Ini Ray punya vlog. Handsome lah bang. Bang, handsome. Ini Ray punya vlog. Nanti kita akan jumpa dekat food court. Bismillah. Bodoh. Nah. Tak lepas. Masuk. Boleh. Pagi sakit lagi. Dia tak kasih. Counter lah tutup, sedih. Tengok kau macam bocah kan ni. Kena beli kick token lah juga. Tengok orang tu boleh lepas macam tu je. Petaling, RM4 tu. Sedih. Minoru sememangnya comel. Aku tengah nak tunggu dia orang ni buat hal dulu. Aku nak jalan-jalan sekejap. A few moments later. Okay, finally lepas. Tak tahu macam mana dia lepas. Jangan vandalism. Macam mana? Ni cosplay apa ni? Cosplay apa ni? Tu dia pergi yang ni cukur tu. Dengan muka tak malu kan? Tu ada Nezuko. Nezuko-chan. Bapak jauh. Kita tengok kat situ. Teluk pulai. 8 yang pelepasan kan. Mingguan. Malangnya kau kan tak pergi. 8.31. Ada lagi beberapa minit je lagi ni. A few moments later. Itu dia. KTM. Waduh, KTM. Punya lama aku tak dapat KTM. Okay, let's go. Minoru selalu naik LRT. Bismillahirrahmanirrahim. KTM ni jarang lah, like last choice Minoru. Melainkan kalau nak pergi tambah jauh, aku naik KTM. Lain kali langkah dia pergi tengah. Jauh, itulah jauhnya. Asal mana Teluk Bulai ni kat mana? Aku tak pernah dengar nama. Aku jarang Teluk Bulai, okay. Where is Teluk Bulai? Which part? Kau nanti kau kat sana. Kalau pakai KTM ni, KTM selalu untuk perjalanan jauh.
Okey, sebelum Kelang. Mana MRT Minoru tak ingat. Kelang, oh dekat Kelang. Keluar daripada wait, Kelang hujung-hujung tu. Mana map geografi Minoru? Minoru kena hafal balik geografi KL ni kan. Kelang literally at Langor yang paling hujung. Itu sampai petaling terus eh? Haa. Haa, rezeki kita dia terus pergi petaling. Tapi bukan terus pergi mall lah. Mall sama je. Haa, ni memang. Dia mana dia sampai macam apa? Cuma petaling pasal nak ni apa? Jaga kaki. Haa, sampai petaling nak kena tukar train kan? Kena kena early sampai Kelana Jaya punya train. Sebab tak ada train lain. Naik bus lah. Tak pun grab. Sakit sikit. Balik main mainan dulu. Kelang rupanya boleh jumpa. Oh, mendekat. Best doh kalau naik train macam ni. Pengalaman tu. Okey lah tu. Yang orang tu dia mengikut tema. Mengikut tema. Minoru pakai baju Minoru je. Kalau kata orang tenang cari. Kalau Minoru pakai baju Minoru, orang tenang cari. Orang tahu muka Minoru. Orang tahu mana satu Minoru. Tapi oh, balik naik Grab. Itulah. Grab sampai RM44. Gila lah. Tak apalah, terima kasih. Taksi pun RM10 dia. Minoru naik taksi RM10. Naik Grab jalanan. Maybe lah, aku tak tahu. RM22. What the heck. Nak balik rumah Minoru guna Grab jadi RM44. Aku ingatkan Grab lagi murah tu. Sekarang taksi lagi murah. Kita nak buat kumpulan grup A ke, grup B ke? Tengokkan dah lah. Sebab kan ada banyak adik-adik kau. Aku tak tahu dia orang mereka tak. Dia orang tengah tidur. Yang penting sampai aku nak angkat lah. Tak makan lagi? Aku tak makan. Dah, kat rumah aku tadi ada makan-makan, kau tak nak. Ya, kata dia pukul 8 aku on time orang ni. Aku tak nak janji Melayu. Janji Melayu. On time lah sangat. Sampai-sampai aku 7 lebih. Bukit Pada. On time lah tu. Terlebih on time. Bukit Pada. Tu Edo lajak aku 10. Wah, Edo tu. Wah, betul terpanjang kot ni. Boleh buat montage kot kat sini kalau jadi video. Kan? Montage naik train. Grab makan lepas tu dah lah ramai di vlog. Tancut. Tak balik. Itulah. Saya tancut first time. Tancut. First time naik train. Dia literally, Minoru literally dah top up Tashengo banyak-banyak supaya. Ha? Real dia? Sebab Minoru akan guna train like every day. First time tau aku naik apa, naik KTM, naik train tau. First time naik train. Aku agak takut sebenarnya. Dia nervous first time naik train. Naik train ke? Mungkin akan datang, kita akan test. Tapi kalau kita nak gerak mana-mana, better naik train. Sebab jam dekat jalan dengan jalan. Better like kita guna public transport. Literally kita boleh tahu ke mana kita. Enter MC. Dan nak tukar avatar. 8. Macam mana tukar avatar? Rasa ni kena pergi kat stream avatar. 8 station lagi ya? Minoru tak tahu macam nak guna benda ni. Oh, dia kata ke London punya. Very cheap. Red motive. Red motive. Literally, I prefer naik train. Kalau nak kerak dia macam, macam balik daripada TBS hantar Neko tadi naik train je. It's more fun naik train. Lebih sejuk. Lebih sejuk walaupun crowded, dia lebih sejuk. Lebih efficient. Berapa minit bit ni? Like 27 minit. Kita skip bahagian best. Kalau dah sampai ke ini best.
Bersweet-sweet katanya. Ada. Dah terus. Too many avatar to live in chat. Use the attention instead. Oh no. Attention. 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 Oops. No, not like that. Not like that. Macam mana rupa dia? Okay, never mind. No. No. Tung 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 tung. Tung. Itu je minor boleh tolong. Stream dot stream avatar dot com. Saya pergi stream avatar dot com. So my where's mine. Yes, avatar head. Oh, Minoru ni nak kena custom kan. Kata korang. Kembang gas. Tong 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 tong. Tong tong tong. Quick access. Background color. Ada tak untuk tukar kata tak ada? Kalau nak tukar kena disconnect. Malah nak disconnect. Avatar nanti hilang chat. Tapi tu, ni pakai untuk balik nanti kot. Sebab kat tadi kat sana korang nampak kan, kat dalam video. Ya, sebab kan, kaunter tutup. Sebab beli tiket. Literally better so, pakai tersinggu. Pakai IC pun boleh. Top up dalam IC. Grab pun naik bas. Grab tak pakai mas. Tak apa. Dulu tak ingat batal awak. Cuma dua je bukan. Ada bos eh? Ada berapa bos? I don't remember. Saya sekarang ni bus pun. Bila tak tahu macam mana korang nak rempon. Kalau grab berapa? Grab. Makan few inches later. Amoy banyak. Banyak berkadang. Korang datang ini hashtag Amoy. Ha, dah sampai. Okay guys, kita dah sampai. Pagi di Gemol. Even kita boleh nampak banyak cosplay kat sini. Yes. Memang ramai. Tak dapat dinafikan, memang ramai guys. Banyak Genshin. Memang ramai. First so, yeah. Genshin nampak. Aku tak tahu. Topak pakai IC. Aku nak pergi ke mana lagi. Saya tak tahu nak ke mana lagi dah. Tapi first mungkin aku nak cari satu VTuber lagi Minoru. Tapi dia kata dia nak lipat pukul 10. Minoru. Hai. Okay. Minoru ada dua tau. Satu IC, satu Tashengo. Kalau Tashengo Minoru habis, Minoru ada backup IC. Mungkin aku nak cari satu VTuber lagi Minoru. Tapi dia kata dia gerak cepat pukul 10. Jadi aku kena tunggulah. So ya. Masih ke mall guys. Kita untuk korang Minoru kasih something lah. Kita buat Battle Royale orang. Jom. Sambil-sambil kita tengok ni korang boleh battle royale. Korang akan dapat banyak gold. Nak jumpa video tu. Datang ke sini. Sini banyak loli. Loli. Loli hantu guys. Dia ni pemburu loli guys dia kata. So ya. Loli hantu line dalam tu macam apa. Line tak ada langsung teruk. Line internet memang susah. Pagi. Itu PUBG tapi versi Pokemon. Sama lah, tak jumpa juga. Susah juga. Tapi tadi aku jumpa seorang tadi pakai baju mate guys. Aku ingat aku seorang je. Nanti aku akan tukar baju. Nanti aku akan cari satu tempat. Oh ni lah yang aku message dia. Tiba dia kata nak tukar baju. Ni artis booth. Dia orang baru nak buka baru ke 9. Loli hantu eh. Nani? Nani.
Oh ni, dia ni. Mata minum datang ada. Memang itu pun penakut. Itu pun takut lah. Ni lain problem kat sana tu lah. Lain memang ambil gambar aku takkan akan gambar. Memang sangat dia orang pergi sana. Lagi satu mate tu TikToker. Eh dekat naik. Eh jap jap jap. Do you see what I see? The full group. Wait, full squad. Like, full squad tu. Full squad. Anya dia ada satu family tau pakai mak dia jadi your anak dia jadi Anya, bapak dia jadi bapak dia tu. Menang. Beri menang 5. Wah, gila. Kau boleh pakai kat slot, boleh pakai macam-macam. Is that Corona? Oh no. That's RAM. Ada banyak kereta yang tak jumpa tau. Contohnya macam favorite karakter Minoru langsung tak jumpa. Edo kata dia jumpa Konoyuki tapi no. Dia juga ni mesti dia orang berkata sebab Haken ni. Haken tak ikut. Haken hari keberapa ada? Aku rasa ni stem release ni. Itu Haken ni. Oh ni stem. Stem release. Haken pun. Di sini Haken menang tanpa tahu apa-apa. Another mate. Okay guys, tadi member aku kata dia kat Starbucks. Masalah sekarang aku tak jumpa lagi Starbucks tau. Tapi dapat cuci mata sekejap tengok-tengok apa geng-geng anime. And also aku sebenarnya tengah tunggu member aku lagi. Dia nak tunggu adik-adik dia. Jadi lambat mata, lambat lagi lah untuk aku pergi. Minor dah terlupa ya, tau. Ramai Minor terlupa sebab Minor tengah kejar Neko yang hilang dalam mall. Lepas tu Minor terlupa DM yang sampai kat Minor. Sebab Minor tengah call dengan Neko. Neko hilang dalam mall. Okay guys, sekarang kita akan cari kaki kan di bawah lagi. Rasanya Minor pun sampai time ni. Sebab dia tak tukar baju ni. Dia tak buka lagi. Maksudnya Minor pun sampai. Minor sampai dalam pukul nak elektron kan. Magnitude. Apa yang aku dapatkan, apa yang aku fikirkan sekarang ni, memang kat sini memang orang banyak ragam eh. Banyak jenis ragam. Ni macam sebelah aku ni, dia kata nak cari awet Jepang. Aku nak bawa balik awet Jepun eh. Aku baru lalu kat belakang tu. Hehehe buah. Boyalah pelajar biasa biola mari. Ini hari apa ni? Hari Batu. Patutnya Minor ada kat sini. Kalau dia ada kat sini, Minor tak ada lagi kat sini. Minor tak ada lagi kat sini sebab dia tak tukar baju. Lepas dia dah tukar baju baru Minor ada kat sini. Muka dia macam Kitaragi Kentaro Register Company Depot. Ujung tak. Nak check-in kan tak jumpa lagi guys. Tak tukar baju lagi. Pukul berapa pun tukar baju ni. 12 seconds later. Kok dah tukar? Okey. Patutnya Minor dah ada dah. So yep. Aku tengah nunggu lagi seorang lagi. Dia cuba Minoru itu pun. Tapi dia belum sampai lagi. Tak dapat info lagi pasal dia. Tak dapat. Dia agak lambat sikit. Internet dah terputus dah masa ni. Okey. Bukannya tak sampai lagi. Internet dah terputus. Internet dah terputus masa ni. Bukannya tak. Tak gempa. Ni buat macam apa dia kompu-kompu. Wait. Kalau pakai apa kan? Gempa. Sistem tu. Dia bukan berat. Dia berat eh. Semak setiap pedang dia. Aku nak pedang. Dang. Pedang dia habis stok. Awal-awal pagi habis stok. Keju kita. Dan Tanjiro ni pun restock Minor Puri. Kalau dah tinggal gitu. Oh, ni. Member dia tadi. Stem kan? Ha? Collection apa stem? Ha, stem collection kat depan sana. Beratur panjang gila. Boleh tengok. Habis. Ya, habis. Aku tahu. Tapi aku tak nak tengok.
Gila-gila. Gila-gila lah. Penuh anime fest ni. Boleh dengar beating gila. Pedang kiri tu, pedang kiri tu langsung tak jumpa. Kalau tak dah beli aku tu selain airi. Susah for myself. Bapak susah. Free datang-datang dengan mate aku terkejut ni. Okay guys, memang ni eventnya memang lama. Terlalu lama guys. Wow. Oh, dia naik lagi lah. Ha? Ke kiri? Oh, ke keng-keng track mate tu yang kat tepi jiting. Itu bukan dia, tempat yang tu Chinese. Yang geng-geng tepi dinding mate tu kan, Chinese. Sebab tadi ada gambar, gambar dengan Neko. Siapa korang nampak kat depan tadi? Memang suasana memang betul-betul sesak guys. Ah, serius. Literally, tengok ni. Sabtu ni memang aku expect memang sesak. Tapi tak ada rasa sesak macam ni. Lagi lah kalau kau pergi Rian kan. Lagi sesak. Kalau pergi Rian, lagi ada kesesak kan. Weh, dengan anak lagi weh. Ritau, penuh macam ni tu. Wah. Nanti kau tengok lah. Itulah tu. Okay, tadi ni confirm minum dah. Kau tengok tu. Tengok tu, tengok tu. Ada satu je tinggal. Masa minum datang, dekat dinding pun tu pun dah tak ada tau. Ah, tengok ramai gila. Dia kata dia tak jual dah. Dan terbatas. Bapak banyak. Mungkin, jom. Tengok harga dia. RM150, jom. Ni. Yang rupanya RM180. Yang tadi tu. Tapi ni ada banyak variasi tu. Nanti ni minum tak fikir nak beli macam. Patutlah si Airin. Hari Ahad berikut semua serik terus tak jam. Itulah hari Ahad tak jam. Kita nak ambil pedang minor. Nak lunak. Ritau lah. Okay, jalan memang jam guys. Memang jam. So yep. Memang berkumpul ramai. Tapi aku akan pergi ke VTuber Zone. Ke VTuber Zone ni lah yang ada minum tu. Kau minum duduk, kau makan, kau tak terapkan. Pukul 12. Mana tahu kan bank lah. Pukul 12 kau nak terapkan dekat sini. Ni PBE UE punya boot. UE Satomi. Ni cloud punya boot. Baju tu di sponsor kawan. Oh, IT. Kawan sponsor. Haa, ni baru jumpa. Okay guys, so sekarang aku dah jumpa Minoru. Yep. Fun fact, masa aku jumpa Minoru, masa aku jumpa dia, dia tuding jari dekat aku like 2 or 3 times. And kita orang like tuding-menuding memasing lebih kurang 30 seconds just to confirming. After yes, that, baru aku mengambil BB. I know you and just come here like that. Minoru. Itu tunding jari dah tunjuk-tunjuk. Eh, aku tahu kau. Tu aku tahu kau. Yang kau tengah call-call tu aku rasa aku tahu tu kau. Nampak ah, kalau kau react kat aku ah, itulah kau. Ya, betul lah kau lah tu. Ya, kau lah tu datang sini cuba. Where is Najimi? Ajak. Where is ya, Najimi? Aku buat Facebook dulu kah? Bye bro. Mata so pun dah merah. So aku mata Najimi merah dia tak ambil demam sebenarnya. Tapi ni tetap teruskan perjalanan, mungkin sampai ke malam kot. No lah. Tengok dulu lah. Dan kalau dia dah okay, dah datang lah kan. So, a few moments later. Okay, Najimi tak ada turun aku. Hujan. Dia tadi minum balik basah. Okay. Oh, dia balik pakai Grab. Ah, minum muncul last-last sekali.
jadi macam pakcik dari mikro ni bawa kereta agresif sangat. Ah, I feel that. I feel that. I know that happened. It happened most of the time kalau naik Grab. Gila-gila lah dia bawa. Kalau tanya hati, kalau tanya jam. Macam ni lah. Dia tak larat dah tu, pakcik Grab tu. A few moments later. Thank you. Oh, dia orang balik. Kena balik tu dah nak datang. Okay guys, kita dah naik web. So sekarang kita akan pergi ke Teluk Pulai pula. Naik KTM. Masa Riamal teguh, aku ingatkan tu Ray yang teguh tau. Oh, rupanya, oh Riamal. Sebab aku, kalau aku tak boleh nak ingat muka orang. Kalau tak boleh ingat muka orang, tak boleh ingat nama orang. It's really one of the bad thing for me to remember. Bukan ni second day. Sebab ada Kamerada Zeronos. You can see Kamerada Zeronos kat there. Mana Kamerada Zeronos? Ah, this is second day. I can confirm you this is the second day because I saw Kamerada Zeronos kat there. Standing. Masa ni Minoru kat bawah. Copyright lagu. Lagu yang Mizal main ni copyright. Ni ada copyright. Minoru pakai lagu Minoru. Lagu Minoru dia tak copyright. Ha, ada kamera di Zero Notes. Maksud ni Minoru kat bawah dengan nak cakap dengan Lily. So Minoru nampak kamera dia. Ah, kamera di Zero Notes. Ha, Minoru kat bawah. Dia tengah nak cakap dengan Lily. Dan tu dah nak dah nak start dah bayang. Ada beberapa orang kawan Minoru yang tak dapat jumpa. Contohnya Mikasa. Kawan Minoru jadi Mikasa lagi. Last time Minoru dapat ambil gambar dengan dia as Mikasa. Ni dia datang lagi as Mikasa. Event tu kalau Ahad memang ramai kamera IT. Haa, IT kamera IT Ahad. Ya, masa tak Kaguya. Dan ni Sabtu Ahad je IT. Ni hari Ahad ni. Hari Ahad. Sebab kena ingat yang ni je Sabtu Ahad. Terpulih je. Kita sebabkan hari Ahad. Tidak ada dia. Tidak ada dia.
boleh nampak dia tenang dia tu dibahagikan dulu. Dia tenang tak bawa. Masa ni Lino tak ada ni. Mungkin dah lari naik spot bayang. Beratur masa ni diorang dah letak macam garis tu lah. Macam tali tu. Masa hari hitam tu dia tak letak atas tali tu. So diorang semua berebut masuk. So hari Ahad diorang letak tali-tali ni. Tali-tali tu. Dia letak tali-tali ni pada hari Ahad sebab diorang dah tak ketawal. Weh Minoru aku nampak ada kau cigarette dengan panda. Yuklah kau. Yuklah kau niku. Aduh. Kau putih lah. Tak boleh nak bising sangat. Ada juga yang kau putih tu. Ni. Banyak. Banyak lagi lah. Oh, bukan yang satu family tu. Ni hanya lain. Weh, mari. Mari. Banyak terlihat staff ni. Oh, bro ni. Tadi jumpa family Polki. Yeay, Anya. Coming to 2023. Ada juga seorang tersebut yang pernah satu merah. Eh, terlalu macam ni tu. Selain tu. Belum neko ada duit. Eskalator memang dah tak boleh nak gerak dah sebab overload dengan ramai sangat orang. Mari. Eh, aku lupa nama dia. Yes. Halo, Klop. Sehat ke? Sehat. Tengah review vlog orang lain ni. Sebab kita punya cerita dah habis lah. Tengok vlog orang lain lah. Ni confirm hari Ahad sebab dah tak crowded. Ahad dah tak crowded macam sebelum. Macam Sabtu tu crowded gila. Kan dekat atas oh, sama je dekat atas. Tapi ni macam kurang lagi. Macam ni Ahad. Kawasan game lah tadi. Weh, ramai lah menunggu nak ambil gambar tapi terlalu crowded. Waktu. Ada suara tapi menunggu mute kan. Vlog lagi hari tu, terperah dah ajak hari tu but I can go. Okay, next time. Kamu ready zero no? Tadi. Zero no tu begitu je. Viper pun nampak tapi menurut tak nampak. Apa tak nama dia? Lady something. Red and Ram. Bukan. Ini bukan Ri. Lain bukan Ri. Mirai kaze ga sotto.
Ketemu Genshin. Waktu-waktu. Nyaho, nyaho Ariella. Ya Ariella. Hai. Tau tak Minoru bau perasaannya Ariella dengan Reed lepas Minoru dah balik daripada event. Sorry, I thought Reed kasih hadiah yang ada gambar Ariella tu like randomly. Tak tahu pula yang tengah cosplay tu Ariella. Sorry, even aku Riamal tadi pun aku lupa. I'm so sorry everyone that made me cry by the way. I don't know that was Ariella. Malu itu Minoru. Hey, by the way. Tak apa. Dia terlilih dah balik bawa perasaan. Eh, Ariella. No wonder dia kan. Okay. Ini adalah kita tengok pula Neo punya vlog. Dewan. Okay, Dewan sebenarnya paling best tau sebab kita dapat jumpa semua orang. Day 2, Minoru pergi tengok Dr. Strange dengan kawan dia. Day 3, so, maybe better actually. Today, we're gonna go to Selangor. Behind, go to Anime Fest. Yes, Anime Fest. This is Neo guys. Member masuk news tu. Tu lah, Ariella masuk news tu. News bernama. Bernama TV. There's a lot of people gonna come. Gila-gila lah. Go, kita check it out. Ariella masuk TV. And now packing my stuff right now. So yeah, let's go. Sekejap, before that, Neo, check lu. Okay, takde. Takde, takde copyright. Let's go. So, VTuber goes to vlog. And I'm in the place. Let's check it out. Okay. Sebab kami dah lama tak stream Minoru rasa macam panjang. Saya review Beat Minoru. Eh, tadi dah review Beat Minoru yang jalan-jalan tu. Not last yet. We... what is that? Armachat Yoko. Armachat, Armachat Kong. Yes. So, kalau dapat jumpa Ariella lagi at least. Eh Ariella, I want to stay. Eh Ariella, hi. Bukan macam that, malam like, apa ni, dalam hati Minoru macam apa ni. Oh, yeah, maybe kawan Rick kot. Minoru, sorry, I don't know that was Ariella. I don't know that was Ariella. I don't know that was you. Bye. I'm sorry to Riamal, Boku, Ariella, who else, Arie, so I need to get some, I'm sorry to also to those so, yang Minoru jumpa tapi Minoru like who the hell is this? So, oh hi. Okay. And then bila dah balik baru perasan. Oh what the heck? I go with this. Nasib baik Minoru kena read. Ekstrim. Ekstrim. Ini tak faham kenapa mata apa tak menuju tak buka. Okey dah buka. Aduh. Aku tak tahu dulu macam ni. All mint. I don't know how to order. You can just choose your single scoop, double scoop, and then whatever flavor. What did you say? You get two scoops or you just get one scoop? That's all. Okay. Okay lah, bye. Gerak dulu. Bye, pada Amrita. Good night. So, kita belah sini tau. Bising sangat. Dan bising sangat. Regular or do you need small? Regular is bigger. Rugi lah, Minoru tak dapat ambil gambar warna ni sebab terlalu ramai. Tapi at least dapat buat baju kata atas. Maybe last nanti Minoru nak try buka camera review bang. Ada orang.
Itu di bagian which can keep to the good part. One gigabyte. To the good part. Best in all, we got everyone. Ting tong. And this house. What part? The hump house. At the first day only. Ini bukan. Ini bukan vlog. Dia pergi. Oh, ni. Jadi dia. Can we tip to the good part? Apa? Kamu lah. Ini dia. Sentosanya and Oh, this is still in Batu Pahat. Oh, ni masih lagi dekat dekat rumah diorang. So the next day, let me check. The next day, lagipun diorang buat footage panjang. So of course lah akan ada day 1 day 2. Okay, dia tak siap lagi footage day second. Never mind. So ini kita para dan kita apa lagi ada. Kenapa tak kita ni? Paradigm model itu. Tengok berita. Too many people. Okay, tak ada. Tak dilihat aku juga itu. KL game. Pertama di wih, Ariel. Ariel ada perempuan. Eh, betul kan? This is you. Sekejap. Aku cuma ingat tanduk tu je. Aku cuma ingat tanduk tu je. Minum cuma ingat tanduk tu je. Is this the one? Lazimnya, Anime Fest ini dilangsungkan selama 2 hari. Namun, pada kali ini ia dipanjangkan selama 5 hari dan mendapat sambutan hangat. Peminat acara ini hadir dengan memakai pelbagai pakaian beragam mengikut watak dalam siri animasi. Seronoklah, seronok sebab dah lama kan tak ada event. So almost like 2 years tak ada event. So bila sekarang dapat. Yes. Ariela. Ariela. Yes. Kenapalah aku tak sedar itu kau itu. Dah lama kan tak ada event. So almost like 2 years tak ada event. So bila sekarang dapat datang, especially time-time macam tengah cuti macam ni, kita memang seronok lah. Especially bila macam saya, kawan-kawan ramai online. So bila event-event macam ni, baru semua orang boleh datang daripada Sabah, daripada Sarawak. Because it's like ni macam satu life untuk kita orang lah. Macam hobi yang tak ada. Macam orang like hobi untuk macam lukis. Tapi ni hobi kita orang untuk enjoy. Untuk really stress, dapat social interact dengan orang yang lebih kita orang faham lah macam ni. Inilah cuti umum bagi kita orang. Memang pilih hari ni sebab hari tu hari Sabtu dengan hari Ahad. Saya tengok dekat gambar kawan saya pergi. Memang penuh, pack. So hari ni macam gambar dah orang dah kurang sikit. So ambil chance lah pergi hari ni. Sama ada untuk memperagakan pakaian beragam daripada siri kegemaran, membeli figura animasi ataupun berinteraksi bersama rakan-rakan yang mempunyai minat yang sama, kesemua 200,000 pengunjung mengisi masa terluang pada cuti umum ini dengan melakukan hobi dan aktiviti diminati. Tinjauan saya pada hari ini bersempena dengan cuti umum Hari Waisak di salah sebuah mall di Petaling Jaya, mendapati bahawa ramai rakyat Malaysia yang berkunjung di sini bersama keluarga dan rakan-rakan setelah 2 tahun
menghadapi pandemik COVID-19. Saya Arina Mustafa, melaporkan bagi Bernama TV. Wah. Wah. New best news. Ada lagi tak? Hey, ada orang live. Literally, I think that's it kot. I think I don't want to open my cam yet. Kerana pukul 11:30. Actually, dah boleh dah kalau nak end the stream. You know, nak buka cam ke tak? Because it so specified. I don't think, never mind. Never mind lah. Never mind lah. I think that's all for the stream berkaitan dengan Anime Fest. I already talk about Anime Fest. So everyone pun dah tak ada bintang-bintang bertebaran di atas langit. Sekarang pukul 11, dah boleh tidur. Mereka pun dah penat. Penat, penat tak habis lagi. Dengan itu kita boleh end. Dan exclusively Minoru akan tunjukkan something new, like something special today, macam intro tadi. Minoru akan tunjukkan intro ni untuk korang, intro baru untuk Minoruverse. Then baru kita boleh end the stream. Right. Yo guys, again next time. Probably kita akan pergi lagi event macam ni. And then probably Minoru akan try cosplay. Sebab tengok kalau Minoru cosplay. So I can try cosplay. I gonna try cosplay. Sebab Minoru dah ada pedang. I can just try cosplay. Right. We gonna see you again next time. Bye bye. Bye bye. Bye bye. If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall asleep when I'm home. When I'm from here, focused on my own way, with never looking back to those who lived in fear. There was nothing I could do, there was nothing you said that could make me realize how much lucky I was. Just out of reach of the fire, was not aware of the denial. But when I stopped to see through the light, peeking for help. Saya boleh lawan Campbell. Let's go. Dah mati dah pun. Oh, wah. Pandai ni. Nampak? Oh, no. Ah, akulah. Apa tu, Jack? Hey. Tak ada. Saya makan lemang. Makan lemang yang minum air. Oh my god. Berapa round lagi tu? Lebih. Sorry.